Ustaz pernah nampak hantu tak? Kalau ada share lah sikit. Hantu-hantu ni saya bagi tahu dah hantu tak ada. Hantu memang tak ada. Hantu bercanggah dengan akidah al-sunnah wal-jamaah. Jin, ya mungkin jin. Jin adalah satu makhluk yang boleh jadi ia muncul di depan mata kita dalam bentuk seorang manusia. Seorang manusia. Dan dan syaitan yang juga termasuk dalam kategori jin, syaitan juga adalah Uh, satu makhluk yang boleh uh, memberikan ketakutan kepada kita dengan cara-cara yang pelbagai. Ha, uh, so macam itulah. Saya dulu merapu bab ni memang banyak lah kan. Merapu bab ni memang saya mengaji dulu dengan dengan geng-geng batin-batin tu lah. Ha, uh, so bab hantu-hantar ni perkara biasa lah. Tapi bila kita belajar balik, kita check balik, apa asal usul pemikiran-pemikiran berkaitan tentang hantu ni rupa-rupanya ia bukan berasal daripada agama Islam ia berasal daripada agama-agama yang lain terutamanya daripada agama-agama Hindu yang begitu kuat mempercayai hantu sedangkan hantu adalah ruh yang tergantung yang dikatakan dia adalah manusia dia adalah manusia yang tak dapat settle lah apa semua macam-macam tu yang tu semua adalah kepercayaan karut kepercayaan karut yang patut kita bantras isu-isu seperti ini. Saya cadangkan anda buku tak ada pula kat sini tapi cuma ada buku bagus dia ada ada kat sini. Eh kat sini. Kat sini. Mana ah, ha, ni? Ah ha, ni. Saya, saya cadangkan anda untuk beli buku Khurafat Tahyul dan Mistik di Alam Layung. Saya cadangkan anda untuk beli buku ni. Beli buku ni. Saya dah baca buku ni dari awal sampai habis saya dah baca buku ni. Ia sangat bagus dan juga ada sedikit perbahasan berkaitan tentang kepercayaan hantu. Tengok baru saja beli, hancur abidah, ini kerja anak-anak aku. <laughs> Aduh. Man. Ini anda boleh baca di sinilah. Saya sendiri tu kalau nak kata cerita hantu dulu-dulu ni macam-macam. lah. Macam-macam. Lah. Kita sembang-sembang. Lah. Kalau nak kata hantu, saya boleh beritahu. Hantu tak betul. Kemungkinan dia adalah daripada jin. Kemungkinan dia adalah permainan otak kita. Kemahiran otak kita ni, apa dia, peranan otak kita ni di dalam uh, visual, men menghasilkan visual di depan mata juga sangat pentinglah. Sangat penting. Jadi, apa yang kita fikir, kemungkinan itulah yang akan terbit daripada daripada uh, visual kita, apa yang kita tengok. Dulu macam-macam lah. Saya sampai tahap buat amalan tu. Kita sebut buat amalan lah kan. Buat amalan batin dan semua. Lepas lepas solat maghrib je tu. Meratib. Meratib lah dia ada dia ada ada ratiban khas. Dia bukan ratib tarikat-tarikat uh, ni. Ratib, uh, ratib yang memang ilmu kebatinan punya ni. Ratib-ratib-ratib dia dan ada bacaan fatihah khusus kepada uh, apa eh kepada rijalul ghaib. Ada dua rijalul ghaib. Saya tak ingat dah nama dia apa tapi dua rijalul ghaib yang biasa kita doakan. Saya buat begitu kemudian bila puasa bila masuk bulan Muharram puasa putih. Puasa putih ni maksud minum air putih, uh, nasi putih bila buka puasa. Puasa macam biasa tapi bila waktu Buka puasa tu hanya makan nasi putih dengan air putih saja. Selain daripada itu tak boleh. Cuma ada sikit-sikit uh, yang do, uh, yang pak guru bagi ke, bagi kelonggaran untuk tambah minyak sikit. Itu saja. Mandi tak boleh. Tak boleh mandi. Tak boleh mandi langsung. Sampai kepada hari yang terakhir yang sebaiknya adalah hari yang terakhir 10 Muharram itu yang terbaik adalah jika yang paling bagus sekali Jika ia jatuh pada malam Kliwon. Ha, sebab saya Jawa kan. Main-main Jawa-Jawa kan. Malam Kliwon Malam Jumaat Kalau kena dekat malam Kliwon Memang yang tu yang terbaik sekali So malam yang Terakhir kita tak tidur juga. Malam Terakhir tu kita tak boleh tidur langsung. Malam Terakhir tak boleh tidur langsung. Tapi Eh uh, Waktu maghrib tu, waktu buka puasa tu, daripada subuh tu tak boleh tidur. Uh, apa dia, waktu waktu buka puasa tu, kena siapkan ayam putih, duit tiga sen, jarum dua bilah kot, saya ingat. Bagi kat pak guru, pak guru akan baca. Hmm, tuk. ha, dia akan baca lah. Apa dia banyak baca kan. Mula-mula dengar. Qulullah Allah. Dengar Qulullah Allah mula-mula. Lepas tu lah kali jadi lain lah. Hmm, tuk. dia akan bagi tu. So, ayam putih tu, kita akan masak tapi best sikit tu pak guru saya ni dia kata masak biar apa-apa kita masak BBQ <laughs> kita masak tapi kena makan dalam tempoh berkenaan tempoh antara maghrib dan insya makan dengan cepat uh, dah siap makan apa semua tulang tu akan uh, kena tanam dekat uh, gunung ledang uh, gunung ledang so kita orang pun pergi tanam sebelum tanam kena mandi dulu dekat air gunung ledang tu mandi dulu bulan tengah duk Be, besar kat situ kan tapi taklah besar sangat dah nama pun 10 Muharram Muharram 10 Muharram taklah terlalu purnama tetapi kalau yang purnama sungguh mungkin 15 15 dia memang bulan purnama jadi uh, tapi bulan ada kat atas kita mandi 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 waktu itulah macam-macam jumpa uh, jumpa uh, apa dia putri gunung ledang lah anu semua merapulah saya rasa tapi cumanya benda-benda macam tu lah Jumpa gunung ledang lah. Yang best lah satu perkara yang menarik. Waktu tanam. Waktu tanam. Tanam apa tu? Tanam ayam tu lah. Kan? Waktu tanam ayam tu. Tiba-tiba kilat main terang. Mana tak tahu. Pung. Itulah. Talbis iblis yang berlaku kepada kumpulan-kumpulan ni. Mereka akan percaya sungguh. Dan memang benda tu berlaku tau. Benda tu berlaku. Dia bukan benda ni kita kata. Alah itu kilat-kilat mata macam. Duh kita nampak dengan mata kita sendiri memang kilat. Kilat tu dia berata pum. Dia memanah ayam kita tu. Ini semua permainan syaitan. Ia berlaku. Ia berlaku. Bahkan saya ada satu uh, kisah. Saya, saya Sejak saya masuk kisah tu. saya habiskan cerita ni dulu. Balik. Balik rumah. Tak boleh tidur. Tak boleh tidur. Dalam tempoh tak boleh tidur tu Dalam tempoh tak boleh tidur tu Saya sendirilah Pengalaman saya lah Hujung orang Orang tak tidur Saya hujung Sebab satu hari tak tidur Bayangkan Daripada subuh Nampak nak subuh Lima minit Sepuluh minit dekat nak subuh ni Saya macam-macam terlelap Kan Macam nak terlelap Macam tu kan Aa, Waktu tu lah Datang seorang syekh Pakai baju putih pun semua Sebab dua kali dia datang kat saya Ni kali pertama dia datang kali ini kali pertama. Ni kali pertama atau kali kedua? Asal kali pertama. Kali pertama dia datang dia datang yo yo yo-nya dia bawa saya a ke dua alam iaitu alam mimpi dan juga alam yang nyata. Kita nampak diri kita sendiri dekat situ. Oh, memang kalau cerita ni memang syok jadi wali aku ah. Tapi ini yang berlaku dan saya rasa dan saya berkeyakinan bahawa ini adalah talbis iblis. Ini adalah belitan-belitan iblis. Iblis sedang mempermainkan kita. Iblis sedang mempermainkan kita. Itu satu cerita. Satu lagi sekarang kita katip. Saya pernah katip waktu malam. Yang laki tadi, apa nama dia? Saya tak ingat. Rejal Raib. Apa nama dia? Syekh apa? Kita selalu do doakan dia. Nama dia bubuh. Nama dia dalam tu. Ada dua orang. Dia datang pada waktu tu. Saya tengah duduk meratip tu. Dia datang duduk depan saya takut lah gitu tak tahu lepas tu lepas tu tak mahu dia, dia hilanglah. lah tapi saya tanya abang saya abang saya pun abang saya yang bawa jadi geng-geng macam tu abang saya dia kata apa aku, apa han takut apa tu han peluk lah ya. minta bagi jadi kaya <laughs> aduh merapu tapi semua ini adalah adalah belitan iblis iblis mempermainkan kita dengan perkara-perkara seperti itu sehingga akhirnya kesan dia apa kita akan melebihkan zikir-zikir seperti itu zikir-zikir yang dibuat-buat oleh orang bahkan sebahagiannya bercanggah dia tak akan berlaku percanggahan pada level pertama level kedua level ketiga tak akan ada berlaku percanggahannya dia orang pandai level empat dan seterusnya level atas ah ha, dia mula sikit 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 ha, sehingga awak akan percaya sungguh waktu mula-mula tu kita akan diminta dipaksa untuk mempercayai itu guru. Macam mana dipaksa? Bukan paksa secara tidak sukarela, tetapi dengan sukarela. Buat uh, apa dia, benting, benting batin. Kafaya, amin min amin sinqaf. Kan? Allah Allah Allah. Lidah sentiasa berzikir, makrifat, pasak bumi, hembusan. Bila orang datang dalam keadaan diorang marah, kita pun tolak orang tu akan terbalik pusing. Biasa yang awak tengok kat YouTube kan, aku mengaji dulu yang tu. <laughs> Jatuh pusing. Tapi setakat tu mungkin orang tu buat-buat. Betul tak? Kalau setakat tu mungkin kita kata itu orang buat-buat. Itu memang main psikologi minding saja. Tapi sampai ke satu tahap tubuh, saya ingat abang saya waktu tu. Abang saya waktu tu dia dia duduk tengah-tengah dia akan buat marah. Ya Allah bagi aku marah. Jadi harimau putih lah apa semua. Dia kata dia masuk dalam harimau putih. Dia kata. Jadi macam tu. Oh, dia marah betul. Dia nak pertumbuk orang Nabi Allah seorang semua. Kan kira dia di luar kawalan dia sendiri lah. Dikawal oleh makhluk lain lah katanya ya. Dia dikawal oleh makhluk lain. Kemudian akhirnya pak guru tenangkan dia. Pak guru tenangkan dia. Dia, dia terbanding kat bawah. Ada kawan. Ada seorang. Seorang apa kita panggil. Kawan kita lah kan. Anak pak guru. Saya, saya dia baling satu kayu dia baling satu kayu kayu orang tengah baring kan tengah baring baling satu kayu macam ni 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 orang orang tengah baring baling satu kayu kayu tu tak jatuh kena kat sini dia pergi ke situ dia jadi pergi ke situ percaya bang hari pertama saya masuk <laughs> gila itulah yang berlaku dalam masyarakat kita Itulah yang berlaku dalam masyarakat kita. Ia permainan-permainan iblis seperti ini yang menyebabkan kita akhirnya jauh daripada agama. Jauh daripada agama. Tak ikut lagi dah apa yang ajar oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kita ikut, kita betul-betul ikut apa yang pak guru kita ajar. Pak guru kita ajak supaya kita akhirnya akan dapat kelebihan ini itu. Kelebihan boleh terbang atas langit, kelebihan boleh boleh berjalan atas air. Kelebihan boleh melepasi dinding. Kelebihan boleh melepasi dinding. Kelebihan boleh membakar syaitan. Ya salam. Macam-macam. Macam-macam. Tapi semua itu adalah permainan iblis. Saya sangat bersyukur bila saya dapat pergi Mesir ya. Pergi Mesir pula duk dengar Syekh apa dia Abu Ishaq Al-Waini. Pergi duduk dengar pula Syekh Muhammad Hassan. duk pergi dengar Dr. Yusuf Al-Qaradawi kawan saya Dr. Naqib. Hamdan memang sangat-sangat Uh, begitu berminat dengan penulisan-penulisan Dr. Yusuf Qaradawi saya duduk sekali dengan dia jadi jadi berkongsi-kongsi jadi bagus perkara-perkara seperti itu akhir itu mendidik kita mendidik kita sebenarnya macam itulah uh, Allah saya sembang-sembang ya eh.